guys, assalamualaikum. Okay, salam sejahtera. Saya Asyar Zulfi kat sini. So, kedua kata import report anda berjumpa UK. So, hari ni lain daripada lain sikit. Kita nak deliver satu unit Ford Raptor. Okay, latest model. Okay, so yang ni kereta baru. Pada Tuan Sofian kita, loyal customer yang dah ambil before, kita dah ambil Ahmad semua sekalian. So, ni kereta terbaru. So, hari ni Alhamdulillah. Terima kasih Tuan, tanya. Sebab apa dia? Thank you so much. Kenderaan yang selamat insyaAllah dengan kereta. Dan saya secara peribadi memang ni kali kedua beli kereta dengan Tuan Ashraf kita ni. Tuan Ashraf kita ni memang sangat-sangat reliable, memang most professional. Bukan nak body apa pun, tak ada. So memang for the rest of my life memang cari kereta lagi dengan Tuan Ashraf kita je lah. Tak ada dengan orang lain lagi dah. Sebab seronok sebenarnya kalau dapatkan kenderaan daripada beliau. So tak sempat saya nak call, nak maklumat, saya dapat dulu maklumat daripada beliau. Dan kalau call ke apa ke, mesti call balik. So memang tak pernah rasa macam tertunggu-tunggu lah. So, secara peribadi memang sangat puas hati dengan etiket ataupun kata profesionalisme yang tunjukkan oleh Tuan Ashraf ni. So, kalau siapa nak cari kereta, tolonglah cari Tuan Ashraf kita ni. Jangan pergi tempat lain lagi lah, honestly. Ini the highest recommendation from me, and the next time I buy a car, this is the person. No one else. Terima kasih banyak. Sebab tu sangat mudah. Very simple. So semua sangat mudah. Jadi semua lancar. Alhamdulillah. Stop kita dengan cepat. Lepas tu kita, kalau yang kita nak tu, kita dapat tu. Yes, yes. I love that. Lepas tu kita ada pasang accessories tau. Tuan ada pasang banyak accessories. Benda tu dia mudah. Satu. Alhamdulillah. Macam dia petik je, benda tu pun sampai. Benda tu sampai tu. Macam, kita cakap, mudah. Very simple, and then semua, ni pun tak ada masalah lah. Pejam mata je, semua cantik, semua kan. So, Tuan tu pakai sebelum ni WhatsApp. Yes. So, sekarang update pada Raptor. So, memang kuasa lah kuasa ni untuk ni kan. Ford Ranger is for me so far one of the best car. It's about, dia memang tough. That's why the second car pun still lagi Ford Ranger sebenarnya. Tapi upgrade sikit Raptor. For safety purposes. Actually, you buy a car for safety lah sebenarnya. So ada banyak barang yang kita dah pasang semua, hopefully Tuan enjoy lah So nak travel around Malaysia. So kita beri satu family akan macam enjoy lah. Selain daripada kita ada Alfa, saya ni pula. Ni yang baru terbaru kan, insyaAllah. So kita beri Tuan tetap sukses insyaAllah. So dengan career sekali, family yang selalu insyaAllah. Amin. Tuan juga kita doakan menjaga umur rezeki. Amin. Fazrin, itu ada tim kita, Fazrin. So, Alhamdulillah, semua everything, semua tiket dah pasang, apa semua dah buat, semua everything, dah apa yang dulu pun. Kita boleh enjoy esok, esok ini Jumaat, berkata. Berkata lah tadi.